Okay, Assalamualaikum dan uh, selamat uh, sejahtera. Jadi hari ini kita akan uh, saya akan terangkan sikit sebagai permulaan untuk kelas pertama kita sesi uh, Disember 2020. Jadi uh, kita ada 5 orang pelajar yang akan mengambil kod uh, subjek DFC20143 uh, yang dalam jadual kita label dia dengan CM lah ataupun carry module. Uh, jadi untuk pengetahuan, 5 pelajar ni tak semua uh, pelajar yang uh, mengulang semula subjek ni Ada yang baru ambil kerana pelajar tersebut drop subjek ni pada uh, semester 2 yang lepas Baik, uh, jadi uh, untuk permulaan saya terangkan sedikit berkenaan dengan kod uh, subjek uh, Jadi sebelum tu sebenarnya kod subjek ni, DFC20143 pakai oleh semester... 2 uh, untuk subjek ITN dan semester yang mengulang. Uh, jadi sebenarnya terdapat perbezaan di antara uh, subjek ITN yang sedang diambil oleh pelajar semester 2 uh, sesi Disember ni dengan subjek yang kamu ambil. Uh, pada dasarnya menggunakan kod yang sama tetapi uh, dia ada perubahan daripada segi syllabus. Pelajar semester 2 mengambil uh, syllabus version 1. 1.0 iaitu syllabus yang versi yang terkini dan uh, kamu akan mengambil version uh, 3.1 uh, 3.1 uh, sebab tu ada beberapa pelajar yang tanya kenapa tak boleh combine dengan uh, dengan uh, semester 2 Ia jawapannya uh, topik ataupun sub-sub uh, topik yang ada dalam version 3.1 uh, ada uh, lebih kurang 10 ataupun 20% tak sama dengan Uh, version uh, yang terkini begitu juga dengan pembahagian assessment jadi sebab tu kita kena wujudkan satu lagi kelas uh, untuk uh, apa ni uh, uh, menjalankan kelas untuk uh, syllabus uh, lama lah iaitu 3.1 eh. jadi bila kita tengok kod uh, saya pasti kebanyakan pelajar dah tahu bagaimana nak baca kod uh, uh, ini penting juga uh, untuk uh, audit dan sebagainya nanti eh kalau ditanya eh baik jadi ah uh, kalau kita lihat kod yang di depan ni adalah d merujuk kepada level of subjeklah ah uh, kalau subjek untuk pelajar-pelajar diploma jadi kita akan label dengan d uh, kalau subjek untuk dulu kita ada sijil kita akan label dengan s begitu juga dengan uh, degree lah, kita label dengan uh, b uh, manakala yang kedua adalah f f merujuk kepada kod uh, jabatan Kod jabatan. Kalau JTMK biasanya kita akan menggunakan kod F. Uh, semua subjek untuk JTMK kita akan guna kod F. Uh, tapi untuk jabatan-jabatan lain dia akan menggunakan kod yang berbeza. Contohnya kalau JPI uh, untuk subjek uh, pendidikan moral dan sebagainya uh, maka dia akan guna kod uh, B. Tak salah saja. Uh, dan seterusnya kita ada uh, yang dilabelkan sebagai C. C merujuk kepada common core. Common core untuk sub, common core bermaksud subjek ini perlu ataupun wajib diambil oleh pelajar current semester iaitu semester yang kedua sama ada dia berada pada track SAT ataupun track network system lah. Eh dia akan dilabel dengan C. Kalau untuk semester semester ke-4 atau lima ke biasanya kita akan jumpa DFN Ha, N biasanya merujuk kepada a uh, spe, uh, specialisation untuk kos uh, tersebut lah. eh baik yang seterusnya adalah kita ada nombor iaitu 2 2 merujuk kepada uh, semester yang akan uh, di, mengambil subjek ini lah uh, subjek ITN ni akan diambil pada semester yang kedua uh, dan saya pergi terus kepada bahagian belakang uh, jadi 3 Ha, tiga kebiasaannya merujuk kepada tiga jam kredit. Ha, jadi tiga jam kredit ini membawa nilai yang agak besarlah. Ha, kalau dalam politik ini kita ada yang paling besar sekali adalah uh, latihan ni sini. Uh, kalau tak salah saya sembilan jam kredit. Kemudian yang kedua kita ada empat jam kredit. Ada beberapa subjek empat jam kredit. Empat uh, menye, kita punya final year project uh, dan ada beberapa subjek lain. Kemudian kita juga ada 3 jam kredit 2 dan akhir sekali 1 jam kredit 1 jam kredit umpamanya seperti uh, You punya Koko lah Sukan, Club dan sebagainya uh, Baik uh, Kemudian kita ada Kat depan ni 014 uh, 014 merujuk kepada uh, Code number untuk subjek ni lah uh, Code number untuk subjek uh, ITN ni Baik uh, Yang seterusnya Okey, jadi uh, saya uh, perkenalkan diri saya dulu. Uh, saya adalah Ashran Zarizibin bin Abdullah. Boleh panggil saya Encik Ashran. Uh, phone adalah 012 924 3427. Uh, boleh bertanya soalan uh, melalui WhatsApp dan sebagainya pada waktu office hour lah eh? Uh, dan uh, jika ada uh, sebarang penghantaran fail, contohnya tak lepas nak hantar ke Sidos dan sebagainya. Aa, boleh submit aa, kepada saya punya email ashran.abdullah@gmail.com okey gmail.com jadi aa, lepas ni kalau nak hantar assessment pastikan assessment tersebut aa, mempunyai nama saya yang betul lah, eh mempunyai nama saya yang betul baik kemudian kita akan lihat pada aa, SSG ataupun student study guide aa, ataupun dulu kita sebut sebagai eh uh, cost outline eh baik bagi eh uh, SHG uh, kalau kita perhatikan eh uh, untuk kod eh uh, DFC20143 ITN eh okey eh uh, uh, bagi ITN, jadi seperti yang telah saya terangkan tadi, sebenarnya untuk SSG ni, pelajar boleh download yang pertama melalui SIDOS, ataupun yang kedua melalui SPMP pada bahagian SPMP, ada ruangan yang saya dah letakkan untuk pelajar-pelajar download student study guide jadi pelajar boleh download dalam bentuk PDF baik, jadi kita lihat berkenaan dengan subjek ITN ni Ha, jadi seperti yang saya dah maklumkan Kursus ini disebut sebagai common core uh, Bagi DDT uh, Untuk track sama ada USAD Ataupun Utrack track NS lah uh, Jadi dua-dua wajib ambil eh. Baik jumlah pembelajaran uh, pelajar adalah uh, 80 jam Untuk uh, minggu daripada minggu pertama hingga minggu ke uh, 15 eh. Kemudian uh, kita ada uh, kaedah pembelajaran yang pertama adalah secara lecture ataupun kuliah uh, dan kita juga ada praktikal lah, amali. Yeah. Baik, uh, kul untuk uh, lecture biasanya kita akan menggunakan 30 jam begitu juga dengan praktikal. Uh, jadi bila kita lihat kat sini kita tahu bahawa uh, praktikal dan uh, lecture adalah menggunakan jam yang sama maksudnya 50% praktikal dan 50% lagi adalah uh, untuk uh, lecture eh? uh, secara total keseluruhan adalah 48 Yang membawa jumlah keseluruhan adalah 120 jam pembelajaran uh, secara bersemuka dan pembelajaran secara uh, non face to face uh, tidak bersemuka ya eh? baik uh, jadi nilai kreditnya kita ada ad adalah 3 jam kredit jadi apa kepentingan 3 jam kredit ni sebagai contoh subjek uh, DFC 20143 uh, uh, pelajar uh, mendapat uh, B+ umpamanya uh, B+ a uh, jadi B+ adalah 3.33 lah a uh, jadi 3.33 kita akan darabkan dengan credit hour uh, kalau credit hour untuk subjek tersebut adalah 4 maka kita akan darab 4 Uh, kalau 3 kita akan darab dengan 3 jadi kita akan dapat maka keseluruhan iaitu 9.99 dan kita akan uh, tambahkan uh, nilai kredit ini dengan subjek-subjek yang lain untuk mendapat uh, CGPA secara keseluruhan uh, jadi kalau you score subjek ini maka dia akan uh, melonjakkan you punya uh, kredit lah, uh, CGPA untuk uh, semester ...teran semester dan semester secara keseluruhan. Baik, kita juga ada apa yang disebut sebagai CLO. Uh, seperti biasa, pembelajaran untuk ITN merujuk kepada tiga CLO. Uh, yang pertama, CLO 1, Explain the Basic Communication Principle of a Computer Network. Uh, jadi, biasanya CLO 1 ini merujuk kepada teori, theoretical uh, part lah uh, CLO 1. Dan uh, CLO 2, build a network with appropriate network device for a given situation successfully. Uh, biasanya bila disebut sebagai build, maka dia akan melibatkan practical, uh, hands-on dan sebagainya. Begitu juga dengan CLO 3 iaitu demonstrate uh, ethical value in applying uh, sus sustainable practice to implement basic network configuration. Uh, jadi kita tahu bahawa CLO 1 lebih kepada lecture ataupun lebih kepada teori, CLO 2 dan CLO 3 akan merujuk kepada praktikal. Eh. Jadi CLO CLO ni akan diukur berdasarkan kepada pemahaman pelajar yang akan uh, dinilai berdasarkan kepada uh, assessment assessment uh, pelajar lah, eh. Baik, saya terus kepada uh, penilaian assessment. Uh, Baik, jadi penilaian asesmen pelajar untuk subjek ITN DFC20143 kita bahagikan kepada dua bahagian. Yang pertama adalah CA ataupun continuous assessment ataupun uh, secara uh, umumnya pelajar akan panggil dia sebagai PB lah, penilaian berterusan. Uh, jadi PB akan membawa sebanyak 70% manakala untuk final exam ataupun final assessment kita akan bawa uh, sebanyak 30% eh? uh, namun walaupun kita nampak lihat percentage dia 70-30 pelajar yang mengambil subjek ini wajib untuk lulus kedua-duanya uh, lulus tu maksudnya uh, pada PB sekurang-kurangnya pelajar perlu dapat 50% peratus, begitu eh, sorry 40% peratus, begitu juga dengan FA sekurang-kurangnya mendapat 40% eh? uh, walaupun pembahagian dia adalah 70 30 pelajar perlu lulus kedua-duanya. Uh, kalau gagal salah satu, maka pelajar akan uh, gagal secara keseluruhan. Lah. Uh, baik, jadi uh, untuk uh, assessment kita bahagikan kepada 6 ataupun 7 assessment. Uh, untuk PB kita ada 6. Yang pertama adalah quiz. Kuis. Uh, kuis kalau kat sini dia akan hanya ada dua kuiz saja uh, yang membawa uh, 10% Maksudnya kuis pertama 5% Dan kuis kedua adalah 5% uh, eh, Kalau kita lihat kat sini Kuis akan dinilai uh, pada CLO 1 Untuk topik 1 dan topik 2 uh, eh, Kuis akan dinilai pada uh, topik 1 dan 2 untuk CLO 1 CLO 1 eh. CLO 1 Kuis pada topik 1 dan 2. Ini bermaksud topik 1 kita akan ada satu kuis dan topik 2 juga akan ada dua kuis. Ha, uh, namun saya akan lihat secara umumnya jika pelajar, kesemua pelajar ha, uh, mendapat markah yang baik untuk kuis 1 dan 2 maka ha, uh, kita akan kekal dengan dua kuis saja. Tetapi jika ada yang ha, uh, bermasalah dengan markah pada kuis 1 atau 2 mungkin kita akan buat lebih lah untuk membantu pelajar uh, pendapat markah yang baik pada kuis. Ha, contohnya saya akan tambah jadi 3 kuis ataupun 4 kuislah lah eh? Kemudian kita ada PBT presentation. Baik, PBT presentation dan PBT ni adalah dua benda yang sama. Cuma PBT yang pertama ni adalah documentation dan PBT yang kedua adalah presentation. Jadi pelajar akan present PBT uh, yang telah dibuat tadilah. Ya, eh? ha, jadi soalannya sama cuma implementation dia lain dan pengukuran CLO juga berbeza. Baik kita lihat dulu PPT presentation membawa nilai 10% satu saja presentation dan akan menilai CLO3. CLO3 kita dah lihat tadi demonstrate tadi kan. Jadi CLO3 dan PPT presentation akan merujuk kepada topik 3 hingga topik yang kelima. Ya. Manakala untuk PBT uh, Documentation Akan mengukur CLO yang kedua uh, build tadi CLO yang kedua uh, pada, sub, pada topik yang sama lah Iaitu topik 3 dan topik yang ke 5 uh, Biasanya bila kita dah lihat topik 3 dan 5 uh, Selepas selesai topik yang ke 5 uh, Saya akan bagi satu PBT uh, Jadi pelajar akan buat uh, Begitu juga dengan kuis tadi kalau kuis untuk topik 1, selepas selesai topik 1, saya akan beri kuis yang pertama dan selepas selesai topik yang kedua, saya akan beri kuis yang kedua. Kemudian kita ada practical task, ada dua practical task, practical task 1 dan practical task 2 membawa 15%, 15% dan akan mengukur CLO yang kedua. Topik yang terlibat adalah topik 2 dan topik 3. Ini bermaksud topik yang kedua adalah practical task yang pertama Dan topik ketiga adalah practical task yang kedua Kemudian kita pergi dulu practical exercise Practical exercise kita ada tiga Yang mana membawa 15% untuk ketiga-tiga task Jadi practical exercise akan mengukur CLO yang kedua Pada topik dua hingga empat Bermaksud uh, topik 2 akan ada satu peritikat SSI Begitu juga dengan topik 3 Dan akhir sekali adalah topik 4 uh, Ada 3 topik uh, Akan men, akan uh, di, akan meng, menilai CLO yang kedua lah. uh. Eh? Kemudian akhir sekali kita ada Teori test uh, Teori test ada satu Membawa 10 markah eh, 10% Yang akan menilai sepenuhnya berkenaan dengan CLO 1 Uh, dan kita tahu bila CL1 dia adalah lebih kepada teori pemahaman uh, kaedah pemahaman pelajar kepada subjeklah uh, dan topik yang terlibat adalah daripada topik 1 hingga topik yang ketiga uh, topik ketiga maksudnya kita akan buat test awal uh, test itu lebih awal daripada topik 1 dan topik 3 kemudian akhir sekali kita ada final exam uh, dan final exam membawa sebanyak 30% seperti yang saya saya dah nyatakan tadi 30% yang akan uh, mengukur sepenuhnya juga CLO1 dan topik yang terlibat adalah topik 1 hingga topik yang kelima topik 1 dan topik yang kelima uh, uh, jadi kalau uh, final exam kita ada uh, secara fizikal uh, semua pelajar dah boleh datang ke politeknik uh, maka kita akan ada pratik, uh, final exam seperti biasa Uh, yang mana soalannya akan dibahagikan kepada soalan objektif dan soalan uh, struktur lah. Eh. Uh, tapi kalau secara masih di dalam uh, mood online, jadi kita akan uh, buat melalui sidos lah. Eh. Uh, baik, jadi total jam SLT, uh, total hour untuk pelajar menyiapkan projek ni ataupun menyiapkan tugasan secara keseluruhannya adalah 120 jam diperuntukkan 120 jam. Ah uh, iaitu pembahagiannya 55 jam untuk CLO1, 53 jam untuk CLO2 dan 53 jam untuk CLO yang ketiga. Baik kita lihat yang seterusnya. Ah uh, seterusnya adalah ah uh, topik. Ah uh, topik. Jadi ah uh, untuk ITN dia ada beberapa topik. Topik yang pertama berkenaan explore the network ha, uh, topik yang pertama adalah explore the network akan hanya mengukur CLO1 sahaja ha, itu kefahaman ataupun teori sahaja ha, uh, kalau kita lihat L ataupun lecture 6 jam uh, jadi dalam masa 6 jam uh, umpamanya dalam masa 2 minggu eh, uh, 6 jam 2 minggu sebab perjumpaan kita 5 jam untuk 1 minggu ha, uh, jadi minggu yang kedua kita akan selesailah untuk Uh, topik yang pertama uh, topik pertama hanya uh, explain LAN one and the internet uh, classify network protocol communication and interpret reference model which is OSI and TCP IP uh, jadi ni saya pasti kebanyakan pelajar pun dah uh, maklum berkenaan dengan perkara 1.1 1.2 dan 1.3 eh kemudian kita ada network access topik yang kedua Topik yang kedua merujuk kepada uh, detail uh, layer di dalam OSI dan TCP IP Rupanya kita ada physical layer, kita ada data link layer, uh, kita juga ada network layer lah pada lecture 3 nanti uh, Jadi pada topik yang kedua, kita akan uh, mengambil masa lebih kurang dalam 8 jam untuk uh, lecture dan 8 jam untuk practical uh, Keseluruhan adalah 16 jam 16 jam, umpamanya kita akan lebih kurang dalam 4 minggu lah Untuk kita selesaikan uh, topik yang kedua uh, Berkenaan dengan physical layer, uh, data link layer Dan kita juga ada internet ataupun ARP Address Resolution Protocol uh, Jadi dalam topik yang kedua, kita akan melihat berkenaan dengan uh, Ataupun kita akan mengukur berkenaan CLO1 dan CLO yang kedua uh, Bila ada CLO2, mungkin kita akan buat uh, hands-on lah Uh, sama ada menggunakan uh, uh, simulation tools ataupun uh, menggunakan uh, lab practical eh kemudian uh, kemudian uh, topik yang ketiga uh, topik yang ketiga kita ada uh, bug network operating system configuration uh, jadi ini sebenarnya kita akan uh, merujuk kepada Cisco IOS lah uh, Cisco IOS dan juga kita ada Uh, subnetting address dan subnetting uh, yang akan mengukuh tiga CLO kita iaitu CLO 1 hingga CLO 3 uh, dan kita juga ada a uh, boot the network operating system configuration pada CLO 1 dan CLO 2. Jadi pada topik yang ketiga kita akan memperuntukkan sekitar uh, 6 jam untuk lecture dan 8 jam untuk practical. Uh, jadi uh, kat sini kamu akan belajar 3.2 ni kamu akan belajar bagaimana kita nak mengira IP address uh, Mengira IP address dengan betul uh, Jadi pengiraan sebenarnya ada terbagi kepada dua Yang pertama adalah basic subnetting dan yang kedua adalah VLSM uh, Untuk IP version 4 uh, Jadi untuk sub, semester 2 ni kita akan uh, memfokuskan kepada basic subnetting lah Uh, untuk semester hadapan, semester 3 baru kita akan buat pengiraan untuk VLSM Kemudian uh, layer yang seterusnya ataupun topik yang seterusnya Kita ada topik 4 merujuk kepada transport dan application layer Transport layer dan application layer Kita memperuntukkan 4 jam untuk lecture dan 8 jam untuk uh, practical uh, Seperti biasa melibatkan CLO1 dan CLO2 Uh, kebanyakannya adalah merujuk kepada penerangan berkenaan dengan transport layer dan application uh, layer protokol dan topik yang terakhir kita akan cuba untuk uh, build a small network uh, menggunakan sama ada wireless LAN dan semua uh, uh, protokol yang telah kita pelajari pada topik 1 hingga topik 4 uh, jadi di sini kita akan uh, melihat secara Uh, overall, berkenaan dengan network design and uh, simple security uh, implementation pada network kita yang akan mengukur CLO 3 uh, kemudian kita akan demonstrate basic network performance uh, mereka menilai CLO 1 dan CLO 2 kemudian kita akan cuba untuk set up uh, simple uh, wireless uh, local area network uh, CLO, yang mengukur CLO 2 dan CLO 3 manakala untuk lecture, kita akan uh, mengambil 6 jam untuk lecture dan 6 jam untuk practical uh, secara totalnya 12 jam uh, lebih kurang dalam uh, 3 minggu untuk kita selesaikan topik yang terakhir okay. uh, jadi uh, setiap daripada topik daripada topik satu sehingga topik yang kelima kita ada uh, assessment lah uh, seperti yang telah saya terangkan pada uh, awal uh, slide tadi okay. Baik, uh, untuk uh, kelas kita. Okey, itu saja. Uh, ini nanti pelajar boleh downloadlah. Eh uh, dalam SSG ni saya juga ada letakkan planning assessment table. Uh, untuk week yang kedua kita akan bermula dengan quiz yang pertama, uh, chapter yang pertama. Uh, week yang ketiga untuk practical task pada chapter yang kedua dan seterusnya lah. Eh uh, seterusnya sehingga selesai pada bahagian PBT presentation. Minggu ke 12 eh? Baik uh, Okay uh, Selesai pada bahagian SSG Kalau ada soalan nanti boleh uh, Bertanya uh, Saya akan cuba untuk menjawab uh, Kalau faham boleh uh, Bagi respon sikit eh? Baik seterusnya adalah Jadual pengkuliahan kita Jadi jadual kuliah kita adalah Pada dua waktu iaitu waktu Isnin eh, di antara pukul 2 hingga pukul 5 dan waktu hari Rabu iaitu daripada pukul 8 hingga pukul 10. Ah jadi sebenarnya aa, pada tahun ini aa, anak saya baru berskolahlah darjah 1. Ah jadi bila darjah 1 tu saya perlu menghantar anak pada waktu pagi aa, sekitar 7.30 jadi kemungkinan pagi Rabu ni kita akan bermula lebih kurang dalam jam 8:30 lah eh 8:30 dan hari Isnin juga petang saya kena hantar ke sekolah agama jadi mungkin kita akan mula pada sekitar jam 2:45 2:45 eh jadi sebenarnya saya tak berapa risau sangat dengan kelas uh, CM pada semester ni Uh, yang pertama sebab kebanyakan daripada pelajar telah pun belajar Ataupun telah ada knowledge uh, berkenaan dengan ITN Walaupun tak banyak, uh, ada dalam 50% ataupun 30% Tapi bila ada previous knowledge tu sebenarnya dia akan membantu pemahaman Kepada topik-topik yang kita nak belajar nanti uh, Dan yang kedua pelajarnya tak ramai Jadi mudah untuk saya handle uh, kelas ini eh? uh, Jadi saya harap kamu faham, kita akan sedikit mungkin sedikit delay lah Uh, pada kelas uh, hari isnin dan hari Arab, hari Rabu eh uh, baik uh, dan mungkin kalau ada uh, cadangan untuk perubahan waktu kelas nanti boleh maklum pada saya dengan syarat uh, a lima pelajar tak ada clash jadual lah, antara satu sama lain uh, eh ini jadual saya nanti kamu boleh tengok dan cuba untuk masukkanlah pada maklum uh, pada slot-slot uh, jadual yang uh, kosong eh nanti boleh maklum semula pada saya Okey, kemudian uh, nota jadi nota-nota uh, pelajar boleh perolehi yang pertama daripada SIDOS jadi saya dah create satu platform ITN December 2020 uh, introduction to network uh, jadi pelajar boleh access terus kepada SIDOS uh, daripada SIDOS tu saya dah masukkan ada chapter 1 lah uh, boleh download dulu dan juga saya dah masukkan SSG jadi pelajar boleh download dulu dan baca uh, sekali lalu uh, Dan ada yang tak faham nanti boleh tanya di dalam kelas uh, Jadi dari masa akan datang saya akan cuba untuk masukkan lebih banyak nota lah. uh, Walaupun nota yang kamu lihat uh, pada chapter 1 ni sebenarnya banyak nota Lebih kurang dalam 60 page uh, Namun tak semua yang kita gunakan uh, Dia hanyalah ada beberapa slide sahaja Uh, yang mana uh, kebanyakan slide tu sebenarnya adalah untuk uh, Pemahaman yang lebih detail lah. uh, Lebih jelas Baik Seterusnya adalah berkenaan dengan kehadiran uh, Jadi setiap -seti maklum Pelajar perlu mengekalkan 80% kehadiran uh, Daripada keseluruhan minggu Kita ada 15 minggu Maksudnya pelajar perlu hadir 80% daripada 15 minggu tersebut uh, 20% lagi jika tak hadir Maka apa yang pelajar perlu buat adalah dapatkan surat kebenaran ha, Contohnya MC daripada klinik ataupun hospital kerajaan Dan MC tersebut perlulah pengesahan daripada penasihat akademik ha, Dan beri pada uh, saya untuk saya uh, simpan sebagai bukti eh? Jadi kena ingatlah kehadiran 80% Sama ada kehadiran dalam kelas uh, online MS Team ataupun Uh, kehadiran mungkin akan datang kita akan ada face to face uh, lecture jadi kedua-duanya adalah 80% kehadiran eh baik uh, jadi pelajar dalam kelas kita setakat ni ada 5 orang sahaja uh, jadi nanti kamu mungkin boleh perkenalkan diri uh, kita ada daripada 3A Kushari 3B Hafiza uh, Fatin Nabila 4C dan kita ada Wan Ifah dan Azlinda untuk Adi di tempat dia. Lah. Eh, jadi ada yang dah ambil, ada yang baru pertama kali ambil. Eh, yang dah ambil nanti boleh uh, mungkin berkongsi maklumatlah dengan pelajar-pelajar yang baru ambil. Selepas eh. itu seterusnya adalah uh, memandangkan kita masih dalam mood uh, online learning dan pelajar-pelajar masih lagi di rumah, maka kita akan lakukan pembelajaran secara dua mood, iaitu sinkronis dan asinkronis asinkronus uh, maksudnya saya akan buat uh, pembelajaran kedua-duanya pembelajaran atas talian sinkronas saya akan buat pembelajaran secara terus uh, contohnya menggunakan MS Teams uh, jadi pelajar attend ke dalam kelas dan mendengar kuliahlah manakala asinkronus kita saya akan cuba untuk membuat rakaman uh, kepada lecture tersebut uh, pada hari yang tertentu dan saya akan upload di dalam YouTube lah jadi dalam YouTube kamu boleh cari uh, nama saya Dan boleh uh, lihat video-video uh, yang telah saya upload berkenaan dengan network uh, Tapi kebanyakan video ni adalah merujuk kepada uh, semester yang kelima dan yang ketiga uh, Sebab saya baru uh, semester ni eh uh, Mengajar untuk ITN, Jadi tak banyak video untuk ITN. Tapi untuk masa-masa akan datang InsyaAllah saya akan cuba untuk uh, banyakkan lagi video untuk ITN ada tapi tak berapa banyak eh? jadi boleh uh, rujuk juga pada youtube untuk uh, nota ataupun untuk uh, practical uh, biasanya saya buat demonstration saya rakamkan dan saya upload ke dalam youtube untuk uh, memudahkan pelajar uh, review ataupun buat uh, apa ni uh, buat uh, rujukan eh? rujukan reference Baik, antara lain, rujukan kita ada buku yang pertama adalah Intro to Network. Jadi, ini boleh ayah cari sama ada nak beli secara online ataupun nak beli secara terus daripada Cisco. Sangat baik, sangat bagus. ITN. Ataupun, kamu juga boleh mendapatkan buku Teknologi Rangkaian, Teori dan Pratikal yang saya tulis sendiri. Yang mana buku ini mengandungi 100... 28 page uh, yang mana di dalam buku ini juga ada 5 topik ha, daripada topik yang pertama berkenaan dengan pengenalan kepada rangkaian topik yang kedua berkenaan dengan address topik yang ketiga berkenaan dengan switching empat berkenaan routing dan yang terakhir berkenaan dengan WAN uh, lah. ha, jadi dalam buku ini sebenarnya dia combine kan di antara uh, daripada semester 2 hingga semester 5 jadi pelajar boleh buat rujukan tambahan eh, harganya murah RM20 jadi pelajar boleh dapatkan uh, melalui Shopee lah eh, melalui Shopee uh, jadi pada uh, kita akan post uh, maksimum 3 hari akan sampai lah. eh, RM20 uh, termasuk post lebih kurang RM21 saja ya eh. okey dan uh, yang terakhir adalah peraturan semasa kelas online jadi yang pertama kalau saya buat kelas online pada waktu yang ditetapkan, pelajar perlu hadir pada masa yang ditetapkan, memakai pakaian yang kemas dan bersesuaian, duduk di tempat yang sesuai dan selesa, dan mikrofon ataupun pembesar suara hendaklah sentiasa dimatikan ataupun mute ketika saya sedang sedang lecture. Kelima adalah pastikan video atau kamera sentiasa dihidupkan dan tumpukan perhatian kepada pengajaran lah. Memandangkan kamu ada lima Jadi saya nak macam Wajibkan Wajibkanlah untuk kamu Turn on video uh, Semasa saya sedang mengajar lah. Tapi kalau ada masalah Boleh maklum pada saya Kemudian yang ke enam Hidupkan mikrofon Aktifkan mikrofon Untuk bertanya soalan Atau menjawab soalan Jadi memandangkan kelas kita lima orang saja Dan secara online jadi untuk menambah uh, Kelas kita dengan lebih Baik lagi Saya harap setiap pelajar Dapat bertanya soalan Sepanjang sesi pengkuliahan berlangsung lah. eh? uh, Dan saya nak tekankan sini Attitude is the ticket to success uh, Jadi yang paling penting Bukanlah uh, tahap Kepandaian dan sebagainya Yang paling penting adalah sikap uh, Sikap untuk berjaya Sikap adab dan seterusnya Itu yang paling penting dan yang kedua barulah diikuti dengan perkara-perkara uh, uh, lain eh. baik itu saja uh, untuk perkongsian uh, saya pada hari ini uh, sebelum tu saya nak share sedikit berkenaan dengan uh, Sidos uh, dan Youtube eh. ini adalah pada bahagian Youtube jadi kamu boleh akses pada bahagian uh, Youtube dan lihatlah video dan sebagainya. Okey di sini uh, a selepas semester lepas saya ajar semester 5. Uh, jadi banyak video yang berkenaan dengan semester 5 lah. Uh, semester 2 ada tapi tak berapa banyak sangat. Uh, ada di bawah-bawah ni eh. Uh, kemudian kita juga ada a uh, Sidos jadi, SIDOS boleh akses lah. Cuma saya baru upload untuk topik 1.0 dan 1.1 dan uh, SSG. Eh? Uh, baik, uh, itu sahaja. Uh, jadi, jika ada sebarang persoalan, uh, masalah dan sebagainya, kita boleh berhubung melalui grup WhatsApp. Ataupun boleh personal message kepada saya uh, jika terdapat sebarang pertanyaan, masalah dan sebagainya. Uh, jadi, itu sahaja. Uh, sekian terima kasih